Okey, kita try buat lagi sekali. Make sure jangan silap. Stay focus. Okey, roger. Nampak tak penjuru atas sebelah kanan? Ada button color biru. Dah tekan. Dia keluar apa? Ada satu ruang kosong melintang. Okey, masuk nombor ni. 601. 601. 9403. 9403. 3157. 3157. Dia minta password. Password dia A1H4. A1H4. B5H1. B5H1. Enter. Apa? Enter. Jap. Tadi lah. Adik, rocket TV tu. Ha, apa? Enter. Ha, wow, lama. Itu dekat Boston sekarang tu apa? Dah dekat Minai. Korang, Mak sekarang dah ada Instagram. Jangan lupa follow back.